Sebagai bukti sokongan anda yang dihormati, jangan lupa tekan butang subscribe, like, komen dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum guys, welcome to Harus Creation Channel. Tarikh jangkaan bayaran BKM fasa 3. Seperti yang kita sedia maklum bahawa bayaran bantuan keluarga Malaysia BKM fasa 3 akan diberikan pada bulan September ini seperti mana yang telah dijadualkan. Minggu lalu, semakan kelayakan bagi status penerima fasa ketiga telah boleh diakses melalui web rasmi BKM 2022. Bagi anda yang belum membuat semakan, bolehlah melakukannya sekarang. Walau bagaimanapun, tiada tarikh spesifik lagi untuk bayaran ketiga September ini. Apa yang boleh kami kongsikan kali ini adalah tarikh jangkaan bayaran ketiga mengikut tarikh bayaran-bayaran BRIM, BSS dan BPR 2021. Berikut adalah tarikh jangkaan bagi Bantuan Keluarga Malaysia BKM fasa 3 hasil daripada rumusan dan semakan bermula BRIM 2015 hingga BPR 2021. Pada BRIM 2015, fasa ketiga mula dikreditkan pada 28 September 2015. BRIM 2016, fasa ketiga mula dikreditkan pada 23 Jun 2016. BRIM 2017, fasa ketiga mula dikreditkan pada 16 Ogos 2017. BRIM 2018, fasa ketiga mula dikreditkan pada 28 Ogos 2018. BSS 2019, fasa ketiga mula dikreditkan pada 28 Ogos 2019. BSS 2020, fasa ketiga mula dikreditkan pada 7 Ogos 2020. BPR 2021, fasa ketiga mula dikreditkan pada 28 September 2021. Jika dilihat tarikh-tarikh bayaran fasa ketiga yang bermula daripada BRIM 2016, kebanyakan bayaran tersebut mula dilaksanakan pada penghujung bulan iaitu 28 hari bulan. Jadi, apa yang dapat kami simpulkan, jangkaan bayaran BKM fasa 3 mungkin akan dilaksanakan bermula 25 September 2022. Walau bagaimanapun, anda diminta untuk bersabar dan tunggu tarikh rasmi bayaran diumumkan oleh pihak kerajaan. Sekiranya anda ingin membuat semakan kelayakan dan bayaran, anda boleh berbuat demikian melalui portal rasmi BKM iaitu bkm.hasil.gov.my. Klik semakan status. Paparan kelayakan akan dipaparkan. Klik maklumat pembayaran untuk lihat status pembayaran. Semoga perkongsian ini akan memberi manfaat kepada anda dan jangan lupa untuk subscribe, like dan share video ini kerana subscribe itu percuma ya. Terima kasih.